dia. Ayalah, kita ini, kita kakak kita ngebeng lah, kita nak royak satu kepada kan royak, nama royak kan ni? Kita nama Ustaz Maria. Oh, Ustaz Maria, banyak utuh lagi ni. Dah guna royak nak suka. Banyak utuh lah, 1 juta boleh duit. Oh, ini rezeki lah Pak Ustaz Waya. 1 juta, 1 juta mungkin kata 1000 dah 1 juta. Apa Waya boleh? Ustaz Waya boleh? Riak lah, eh. Mana buat lah mana ni, eh? Nak buat lah mana? Pasal duit sini lah, mari duit 10 ribu kan? Kita buat lah. Udah kisah lah, gua ni nak rugi mentah lah. Tak suruh sini lah bersama. Kita mesti kena tolong bersama. Kalau kita tolong tak boleh, kita kesian ke bersama. Kita kesian ke bersama. Tolong lah ke mana, cakap tolong saja. Tapi syarat duit dulu 10 ribu. Minta selamat lah. Bayar pak dara tu takut kena tipu kan. Dia banyakkan orang penipu kan. Gua dia mau kata saya. Tak ada kata lo ni hari petai hujan. Malah kemarah.